terkodin okey saya faham sebab so, dah kan ha kerja kencang ustaz

وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده الحمد لله hari ini kita masuk bab yang keempat berkaitan dengan pelbagai sunnah berkaitan dengan azan Dan semestinya apabila membincangkan tentang azan, ia dikepilkan bersama dengan ikhoma ha? untuk solat uh, apa nama situasi berjemaah ataupun uh, selain daripada berjemaah secara rasmi di masjid. Apabila kita tidak solat jemaah di masjid, uh, tidak semestinya kita tidak boleh berjemaah selain daripada di masjid ada surau. Huh? Uh, antara salah faham yang sebahagian uh, Kita lah Sebahagian orang lelaki khususnya uh, Bila mereka faham kata Pergi ke surau masjid untuk solat jemaah Bila solat di rumah uh, Solat di Sedangkan di rumah pun dia boleh berjemaah juga Tapi sebesarnya tidak sama berjemaah dengan Di masjid uh, Maksud saya adalah Uh, kalau pergi ke surau masjid Pahalanya 27 uh, Versus satu nisbahnya ha? Solat jemaah dengan solat seorang Tetapi solat di rumah juga Dengan berjemaah Suami dengan isteri Suami dengan anak Ayah dengan anak Tak kira lah Dah masuk jemaah ni Hanya perlukan dua orang ada kira berjemaah Dia tidak lagi munfarik. Haa Ha, maka pahalanya Kalaupun tidak 27 ah ha, semestinya insya-Allah tidak satu sebab solat berjemaah ini berlaku ketika PKP tempoh hari bila tak boleh pergi berjemaah di surau masjid ramailah yang marah dan mereka pun soal terpaksa solat di rumah mereka kata bila mereka solat di rumah oh, mereka kata tak boleh nak berjemaah Hai, kita kata pelik. <laughs> Adapun masa ada dia jemaah di rumah dengan anak isteri dia, dia suruh jarak juga. Hai, kita <laughs> kata. Jadi peliklah. lah. Ha, konsep jemaah tu asalnya adalah uh, ta'arifnya solat. Tidak berseorangan lah. Berdua tu kira jemaah tu. Cuma jemaah yang terbaik, yang paling menepati sunnah di Uh, masjid tempat sujud masjid eh sajadah masjid tempat sujud ataupun masjid surau yang rasmi itu the best full marks tapi jika tidak mampu untuk ke surau masjid jarak disebabkan jarak ke apa semua dia ni ha, maka usahakanlah untuk berjemaah berjemaah walaupun di rumah walaupun di mana-mana pejabat ke apa semua pun jemaah juga ah ha, begitu jadi kita hanya satu insya-Allah itulah dia punya itu baik Hadis yang pertama daripada Abu Sa'id Al-Khudri al radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "Jika sami'tum an-nida' faqulu mithla al-mu'azzin" Jika kamu mendengar suara azan jawablah seperti yang dikumandangkan oleh muazzin ataupun tukang azan eh. Tukang azan. Hadis riwayat Bukhari nomor 111, Muslim nomor 383, Abu Daud 522, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Baik. Daripada Umar bin al Khattab radhiyallahu anhu dalam ini secara umum dululah. Dia tidak khusus lagi. Ada pada pada kalau uh, hayya ala salah dengan hayya al falah. Baik. نبل عمر بن الخطاب رضي الله عنه كتاني. رسول الله صلى الله عليه وسلم السبتة إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر، ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله قال أشهد أن لا إله إلا الله ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله. ثم قال أشهد أن, لا إل... أن محمد رسول الله، قال أشهد أن محمد رسول الله ثم قال حي عن الصلاة قال لا حول ولا قوه الا بالله ها eh? uh, قال تيذا ada upaya upaya dan daya kekuatan hanya milik Allah. Eh? ثم قال حي على الفلاح قَالَ, قال لا حول ولا قوه الا بالله ثم قال الله اكبر الله اكبر Maka katalah Ka, qala Allahu akbar Allahu akbar. Summa qala la ilaha illallah. Qala la ilaha illallah min qalbihi min qalbihi dakhala jannah. Ha? Kalau selalu itu min qalbihi daripada uh, hatinya jawab setulus hati seikhlas mungkinlah maksudnya. Uh, dia akan masuk syurga. Uh, ada riwayat Muslim dan Abu Daud. Jadi sama melainkan hanya hayya 'alas solah dengan hayya 'alal falah. Oh kenapa yang tu beza pandai-pandai rekod sendiri ke? Dah hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah. Oh. Boleh ke kalau uh, hayya 'alas solah tu kita ulang juga. Bila muazzin kata hayya 'alas solah, kita pun jawab hayya 'alas solah. Muazzin kata hayya 'alal falah, kita pun hayya 'alal falah. Ha. Kalau buat dalam keadaan jahil, semoga diampunkan. Kalau sengaja buat, sebab apa? Tak nak ikut yang Nabi hajar ni. Dikhuatiri, dikira, menyelisihi sunnah Nabi SAW dengan sengaja. Sebab dalihnya jelas. Eh? Semua mazhab di lagu ni. Tak ada kita pergi mana-mana negara Islam. Melainkan bila mereka, muazzin mereka menyebut Haiya ala salah ataupun hayya ala falah Jawapannya mestilah La hawla wa la quwwata illa billah eh. Syiah kita tak tahu lah Tak pernah mengaji kita syiah <laughs> Tak pernah pergi Iran dengan dia azan tu Tengok dia jawab macam mana ya? Allah Alam Ini hadis riwayat muslim lafaznya Baik, sebahagian ulama berpendapat jika iqamah sedang dikumandan, kita disunatkan menjawab dengan meniru bacaannya. ini kita boleh Uh, itu. menurut Ibn qudamah al maqdisi radhiyallahu anhu mazhab hanbali disunatkan seseorang meniru bacaan iqamah sebagaimana yang dibacakan ya uh, dan sama uh, bila di iqamah tu hayya as-sahaya falat biasa akan jawab la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim sebab ini tak ada uh, sekadar la hawla wa la quwwata illa billah sahaja. Uh, hil azim tu tak ada. Kalau kita nak beramal betul dengan hadis, uh, maka secara zahirnya kita kita stop lah la, la hawla wa la quwwata illa billah. Nah, yeah? walaupun tidak ada larangan untuk uh, la hawla wa la quwwata illa billah al azim kerana itu lafaz uh, ayat lain yang lebih sempurna, ya. Yeah? Tapi dalam konteks hadis ni kalau kita nak beramal dengan hadis ni berdasarkan riwayat Muslim adalah la haul wala wa illa billah. Baik, uh, pendapat ini telah diiktiraf dalam fatwa nasional yang dipimpin oleh Syekh bin Bas. Eh? Uh, pendapat ini juga mendaifkan hadis yang mengajak secara untuk mengucapkan ayat ini semasa mendengar uh, seruan iqamah pada qamatis salah. Baik, dalam qam dalam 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 qam iqamah ada lafaz yang berbunyi qad qamatis salat qad salat eh qad salat tu salat kiranya Allah mendirikan salat dan mengekalkannya jika tidak kerana ulasan yang tiada berpenghujung nescaya saya, saya akan kutip fatwa mereka silakan mengkaji sendiri fatwa daripada Syekh Bas dalam ad-durar baik dalam uh, kebanyakan kitab uh, mazhab syafi'i versi Nusantara diajarkan kepada kita apabila uh, disebutkan qalqamatus salat qalqamatus salah maka kena jawab aqamaha Allah wa adamaha ha huh? aqamaha Allah wa adamaha itu amalan biasa kita di sini ternyata dari sudut nas itu tidak ada Maka sebahagian daripada perbincangan saya termasuk Ustaz Zulkhairi pun yang lebih tepat adalah mengulangkan juga qad Mati solah qad Mati solah. Eh? tidak aqamah Allah wa maha. Karena itu adalah pandangan ulama dalam mazhab Syafi'i dan di sini Syekh apa nama Ibn Bas rahimahullah dan lebih tepat adalah menurut Ibn Qudamah malaikat bila guni ada juga sebut bila kamu dengar iqamah bila bila muazzin menyebutkan qurqamati solah kamu pun jawab aqamah Allah wa adamah kita katakan ada dalil yang jelas tetapi ada dalil kembali kepada konsep asal iaitu mengulang apa yang disebut oleh muazzin itu maka bila muazzin sebut qurqamati solah qurqamati solah kita pun percayalah dan Ustaz Zuhairi dan kawan-kawan kami kita pun ulang je lah qul qamatus salat qul qamatus Allahu alam habis di situ cuba kita tengok pandangan uh, ayah baik kita cuba tengok pandangan qul qamatus salat Jawapan Iqamah Mufti Wilayahnya ada okay, kini Maktabah Al Bakri Maktabah Al Bakri ni. KMK okay. ni adalah sama lah dengan mufti wilayah lama ya. Bahan dalam tu pun lebih kurang sebenarnya. Okey, tengok dia kata. Assalamualaikum okay. Ustaz. Apa jawapan ucapan Qalqah Salah? Qalqah Salah ketika Iqamah. Jawapannya Iqamah ni Qama, Qama berdiri Iqamah ni ajakan untuk berdirilah mendirikan salat. Jawapan Alhamdulillah puji dan syukur kepada ilahi. Begini, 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 Baik. Iqamah didefinisikan sebagai pemberitahuan untuk mendirikan solat dengan lafaz yang khusus. Fiqul ibadah ala mazhab Maliki. Terdapat beberapa riwayat tentang lafaz iqamah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya ialah dengan melafazkan sekali saja kecuali pada lafaz takbir di awal dan di akhir. Iaitu dilafazkan dua kali, begitu juga lafaz qul qamatis solah dilafazkan dua kali juga. Maka jumlahnya ada sebelas kalimah. Cara ini merupakan pendapat yang dipilih oleh ulama mazhab Syafi'iyah, Hanabilah dan juga merupakan pendapat Malikiyah tetapi mereka Malikiyah melafazkan qalqamatus solah sekali sahaja. Tapi kalau mazhab Hanafi dia ulang azan balik. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ilaha illallah syarallah ilaha illallah. Siapa yang biasa di solat di masjid India, masjid Pakistan, nah, jangan terkejut. Iqamah mereka tu mereka ulang balik azan. Rafas ni dia double-double gitu -double eh. Baik. Um, dia lihat Al-Murni dan Al-Mudawwana. Baik, dalam hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu berkenaan syaitan azan katanya saya tak bacalah yang Arab eh. Ya. Kecil sangat tak nampak. Pakai spek dah ni tapi tak apa. <laughs> Maksudnya kemudian beliau beranjak dariku sedikit lalu berkata kemudian jika solat hendak dilaksanakan hendaklah engkau mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Asyadu an la ilaha illallah, Asyadu anna Muhammad rasulullah Hayya ala salat, hayya ala falah, Qulqamati salat, Qulqamati salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Lafaz iqamah lah. Eh? Ketika pagi hari aku menerangi Rasulullah SAW, lalu aku menceritakan mimpi yang aku lihat. Maka baginda Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya itu adalah mimpi yang benar. InsyaAllah. Rawahu Abu Daud, nombor 499. Begitu juga dengan riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya, Umar Bilalun an tis tish yashfa al azan wa ayu al iqamah illa al iqamah. Maksudnya bila diperintahkan untuk menggenapkan bacaan dalam azan dan mengganjilkan bacaan dalam iqamah kecuali bacaan iqamah pada qamati salat. Ha? Rawahu Bukhari Muslim. Jadi memang ada dalil arahan untuk memasukkan lafaz qad qamati solah qad qamati solah bahkan diulang dua kali untuk membezakan ia dengan lafaz azan yang sekadar diulang sekali bila dalam iqamah baik begitu juga riwayat daripada ibnu umar radhiyallahu anhu katanya innama kana azanu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam مرتين مرتين والإقامة مرة مرة غير أنه يقول قد قام الصلاة قد Sungguhnya azab pada zaman Rasulullah SAW dua-dua dan iqamah sekali-sekali. Kecuali ketika mengucapkan qurqah mati sholah, qurqah mati sholah. Okey. Masuk pada perbincangan menjawab seruan qul qamatis sunat bagi orang mendengar seruan iqamah dalam kalangan imam dan makmum untuk menjawabnya dengan berkata aqamahallahu wa adamha ha, nah, itu statementnya maksudnya Allah mensyariatkan solat dan mengikakannya hal ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Abu Umamah atau daripada beberapa orang sahabat Nabi SAW alaihi wasallam katanya anna bilalan akhadha fil iqamah iqamati falam falamma an yaqala qad qamatish shalah wa qablu shalah qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam aqamaha Allah wa adamaha okey rawahu abu daud Okey, kita jumpa benda baru ni rawahu abu daud syekh syu'ai al-annaut takhri zadul ma'ad mengatakan bahawa pada sananya terdapat perawi majhul dan perawi yang bernama Syahar bin Husayb kata terdapat kritikan padanya Ternyata hadis ini ada kritikan lafaznya kata jawab dengan aqamah Allah wa adamha. tapi hadisnya ada hadisnya ada cuma ada masalah pada periwayatan jadi bagi orang macam Ustaz Khairi apa semua yang memang nak beramal dengan hadis kuat memang kita tak kita kita cari uh, alternatif yang lebih lah. tapi bagi mereka khususnya ulama-ulama fiqh mazhab syafi'i sebagai besar ramai mereka menerima ini sebagai uh, lafaznya. Maka kita kata tak salah lah. Sebab tu kita tak pernah kata tak salah. Ha, cuma kita kata tadilah disebabkan hadisnya ada masalah tadi, maka kita beraman dengan kaedah yang lebih kuat. Tak apa kita tengok apa-apa Alauddin bin Hashkafi berkata menjawab surah iqamah adalah sunat seri ijma' ah, sama seperti azan. Dan dia berkata ketika mendengar seruan Qalqamatul solat dengan aqamah Allah wa adamaha Ad durul muqtar pada malam itu tujuh. Syamsuddin Ar-Ramli ni semua mazhab Syafi'i ya. Di dalam Nihayatul Muhtaj berkata, pendengar seruan iqamah perlu menjawab sama, sama seperti apa yang didengari kecuali pada dua kalimat iqamah dan dia perlu menjawab aqamah Allah wa adamaha uh, wa ja'alni min sala min salihi ahliha. Oh dia tambah lagi. Aqamah Allah wa adamaha Waja'alni jadikan aku min salihi ahliha. Jadikan ak ak aku daripada orang-orang uh, orang -orang soleh daripada kalangan mereka. Daripada kalangan dia. Hmm. Lihat nihayatul muhtaj. Sedangkan lafaz hadis yang uh, ada masalah ni pun hanyalah menyebutkan aqamah Allah wa adamaha. Baik. Ibnu Qudamah, mazhab Hambali ya, eh, berkata Minta maaf lah. Uh, sentimental sikit. <laughs> sentimental sikit petang ni. Eh? Sebabnya tak pagi, pagi tadi sebelum Jumaat tadi. Ada majlis farewell beberapa orang staff APM. Uh, Penceng. Dan juga berpindah. Jadi makannya banyak dan sedap-sedap. Uh, maka ada temenung lah ni. <laughs> sedang sedang melawan diri sendirilah ni. <laughs> Okey. Apa kita baca lagi ni maklumat penting eh. Sebelum ni mungkin kita bincang secara ringkas, yang ni kita masuk dalam sikitlah. Ibnu Qudamah Al-Maqdisi radhiyallahu anhu berkata dalam Al-Mughni disunatkan untuk mengucapkan dalam iqamah sama seperti apa yang dia katakan yang ni Azim katakan. Dan seseorang itu menjawab pada kalimah iqamah dengan lafaz aqamah Allah wa adamah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Daud dengan sanadnya daripada beberapa orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa bila melakukan iqamahnya dan ketika dia berkata qad qamatis solah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata aqamah Allah wa adamah Uh, ha. ha? ulama besar dalam mazhab Hambali pun terima juga hadis tadi berdasarkan riwayat Abu Dawud walaupun sebagai ulama hadis lain kata hadis itu ada masalah eh? Ha? Syekhul Islam berkata uh, Syekhul Islam kalau dalam mazhab Syafi'i adalah Zakaria Al-Ansari ya. Ulama dalam mazhab kami berkata disunatkan bagi seseorang yang mendengar iqamah untuk mengatakan sama seperti apa yang dikatakan muazzin untuk apa yang telah disebutkan sebelum ini. Apabila muazzin menyebutkan qul mati solah maka dia menjawab aqamah Allah wa adamah. Lihat syarah Umdatul Fiqh. Namun begitu terdapat juga ulama yang mengatakan perlunya menyahut seruan qulqa mati solah dengan lafaz yang sama. Ah. Ha. tu kita kata walaupun kita kata kita tak tak beramal dengan qulqa mati solah dan beramal dengan pandangan yang kedua nanti tidak bermaksud sesiapa yang beramal dengan aqamah Allah wa maha, kita kata tidak ada asas dan mereka melakukan bidah. Tidaklah haula wala quwata illa billah kita tak sebut begitu. Cuma dengan pilihan yang ada, manhaj kita, Ustaz Zukhairi dan seumpamanya, kalau boleh kita nak cari hadis yang lebih baik. Contohnya, Lajnah ada ad daimah lil buhuth al-ilmiyah wal-iftah. Dalam fatwanya menyebut. Prinsip asas berkenaan dengan ibadah adalah terhenti. Tawakuf. Al-aslu fil ibadah tawakuf. Ibadah itu asalnya adalah tawakuf henti. Tak boleh buat haram sehinggalah ada dalil yang suruh buat baru jadi halal, baru jadi wajib, baru jadi sunat. Eh? Dan bahawa tidak boleh menyembah Allah melainkan dengan apa yang telah disyariatkan, tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana seorang itu mendengar iqamah untuk menjawab aqamah Allah wa adamah. Sebab apa? Hadis tak daif, tak tak mencapai tahap makbul hadis ma hadis sahih dan hadis hasan. Maka sebagai ulama' kata, tak bolehlah. Ada itu bermasalah. Bahagian kata, walaupun bermasalah, tapi asasnya ada. Cuma tak cukup syarat. Dia dhaif. Tak boleh terima lagi. Apa pula? Begitu. Hal ini kerana riwayat daripada Abu Daud di dalam sunan yang datang daripada jalur yang dhaif. Ya? Sebab kedaifannya adalah kerana dalam sanadnya terdapat seorang perawi yang mubaham. Mubaham ni yang ada ketidakjelasan pada dia. Yang disebut sebagai seorang lelaki dari Syam. Sedangkan perawi yang mubaham ini tidak boleh dijadikan hujah. Seterusnya justru menjadi jelas bahawa ucapan aqamah Allah wa adamah ketika mana muazzin berkata qad qamatus salah adalah tidak masyru' tidak menempati syarak kerana hadisnya tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabit uh, asasnya hadis dhaif tidak boleh disebutkan sebagai secara jazam secara putus adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bagaimana kita boleh yakin untuk nak buat benda yang walaupun hadis itu hadis dhaif ada riwayatnya Abu Daud tapi jelas hadis itu dhaif dan Abu Daud sendiri katakan dhaif. Ha, maka macam mana nak buat amal? Ah? Ha, di sinilah pertembungan antara nak cari balik hukum asal berdasarkan lebih kuat ataupun terus beramal dengan hadis ada tapi di hukum taif dan tak boleh secara jazam kata itu hadis nabi. Di situlah pertembungannya. Eh? Untuk orang awam pada masalah sebab ramai ulama juga menerima dan menjadikan ia sebagai skema ataupun SOP yang. Tapi bagi yang sedikit belajar macam kita ada pilihanlah nak terus kekal ataupun nak balik nak pilih pandangan yang ulama yang kata balik pada hukum asal iaitu baca ulang balik apa yang muazzin bacakan. Wallahu alam pada saya dua-dua tidak ada masalah eh untuk beramal dan kita boleh pilih yang terbaiklah untuk kita ya. Eh. Okey katanya apa adalah lebih baik untuk seorang yang mendengar iqamah untuk menjawabnya sama seperti orang yang melakukan iqamah. Yang ini kalau disebut qarqamah solah solat, qarqamah di solat, kita pun ulanglah balik qarqamah di solat, qarqamah mati solat. Ha. Dan Nabi SAW bersadar Apabila kalian mendengar azan Maka ucaplah sama seperti muazzin Katakan balik pada hukum asal Yang Rasulullah juga kata Ulang balik apa yang Bila kamu dengar azan Ulang balik apa yang muazzin kata Nah, Rasa tak puas hati Ustaz. Ha, dengar azan maghrib, jawablah perkara di salah tu. Ha, jawablah aqamah Allah wa adamah. Masuk isyak, ha, jawablah perkara di salah, perkara di salah, perkara di salah. Ha, boleh belakang. <laughs> Ada. Orang kata, oh, yang mana ni? Abulih boleh belakang. Nah, semua semua diterima begitu. Tak balas lah. Okey, tengok. Sa'id bin Wahaf Al-Qahtani dalam kitabnya al azal wal Iqamah berkata Disunatkan untuk mengikut muazzin ketika iqamah sebagaimana yang disebut oleh Al-Alamah Syekh Abdul Aziz Disunatkan untuk menjawab seruan orang iqamah sebagaimana menjawab seruan azan dan seseorang itu mesti menjawab ketika lafaz perkematan solat tuannya seruan orang iqamah iaitu Iqamatus Solat sebagaimana keumuman hadis yang disebut dan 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 selainnya Maka hadis yang diriwayatkan bahawa Rasulullah SAW berkata ketika iqamah dengan lafaz aqamah Allah wa adamah maka ia adalah hadis dhaif yang tidak boleh dipegang. Manakala doa dan zikir selepas azan dan iqamah disyariatkan bersama kerana kedua-duanya adalah azan sebagaimana sabda Nabi Ginda SAW antara dua azan adalah solat. Eh? Jadi doa Allahumma rabb hadhihi ad-da'ati at-tammati qaimah tu kita baca dua-dua selepas azan dan juga iqamah. Kerana asasnya iqamah pun azan juga tapi versi ringkas. Eh? Uh, tetapi di sana ada hadis. Nanti akan baca dalam ni juga. Uh, selepas mendengar azan. La ilaha illallah. Sepatutnya sebelum kita baca doa tu kita selawat dulu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ada pahala yang besar di situ. Eh? Tapi jarang diamalkan. Hmm. Okay. Hmm. Alright. Apa lagi? Syekh Muhammad bin Saleh Al-Uthaimin rahimahullah taala ketika ditanya berkenaan hal ini maka beliau menjawab lafaz apa maha Allah wa ada maha uh, ketika menjawab iqamah telah disebutkan dalam sebuah hadis tetapi terdapat kritikan pada kesahihannya maka sesiapa yang mengucapkannya tidak boleh diingkari dan sesiapa yang meninggalkan tidak boleh juga diingkari. Maksudnya dua-dua pun boleh terima belaka. Cuma, kalau tinggal yang tu kena nak cari yang lebih tepat dengan sahailah. Ha, nah, itu kita. Ya. Yeah. Baik, oh dia tanya dah. Walaupun begitu, tidak ada masalah bagi soalan itu menggunakan lafaz Aqamah Allah wa'adamah. Ketika menjawab iqamah, sebagaimana riwayat Abu Daud. Hal ini kerana walaupun hadis itu daif, tetapi boleh untuk beramal dengannya berdasarkan pendapat ramai fukaha kerana ia berkaitan dengan fadha'ilul a'mal. Berkaitan dengan fadha'il a'mal. Bukan berkaitan dengan perkara haram dan juga akidah. Jadi tak ada isu lah. Ha, nah, di situ ya. Asas boleh. Sebab dalam bab fadha'il a'mal memang boleh terima untuk beramal dengan hadis daif. Okey, katanya lagi, beliau berkata lagi sebahagian ahli fiqh mengambil istinbat daripada hadis ini dan berkata, dia berkata seperti yang dikatakan oleh orang yang melakukan iqamah kecuali pada lafaz qurqabatus solah dan dia berkata aqamah Allah wa adamah hal ini merupakan perkara dalam permasalahan khilaf atau ulama sunnah antara ulama sunnah maka tidak boleh mengatakan kepada siapa yang mengamalkannya sebagai bidah ah. tidak boleh eh? Uh, orang yang masih lagi beramal dengan aqamah Allah wa adamaha itu bukanlah perkara bidah ah kerana ada hadisnya cuma hadis itu diperselisihkan di kalangan ulama hadis liqaul bab al maftuh faedah mengapa qadqa man soal disebut sebagai lafaz fi'il madhi sedangkan solat belum lagi didirikan fi'il madhi apa dia fi'il mudhari fi'il madhi isi fi'il harah Eh, <laughs> uh, okay. Dila akawa kibuduriyah dikatakan bahawa pada selain daripada daripada untuk tahqiq ataupun uh, untuk atau kepastian. Qad ni pastilah. Ha nah, uh, gitulah. Qad qama tisal. Pastilah kami dirikan solat. Ia juga tanda biasa yang kadang-kadang kadang-kadang uh, memasuki masa lalu untuk membawa kepada maksud taqrib dekat dengan keadaan sesuatu seperti lafaz qad qama tisal. Ha pastilah uh, kami mendirikan solat. Dengan maksud sebentar lagi solat akan didirikan. Lihat kawakibu durriyah. Kesimpulan. Sebagai kesimpulan, kami menyatakan bahawa ketika Mu'azim melakukan lafaz pada kawam mati solat, maka orang yang mendengarnya itu dituntut untuk mengucapkan dengan lafaz Aqamahullah wa adamaha sebagaimana berdapat dalam kalangan majoriti pukaha. Hal ini kerana walaupun hadis ini bertaraf da'if, tetapi ia merupakan amalan dalam perkara fadail aman. Namun begitu, bagi sesiapa yang tidak melakukannya, tidak ada masalah padanya dan hendaklah dia menjawab seruan tersebut dengan lafaz yang sama, iaitu qadqamati solah juga. Sebagaimana dalil umum yang menyarankan supaya menjawab seruan itu sebagaimana yang dilafazkan oleh Mu'azim. Akhirnya, semoga dengan sedikit penjelasan yang diberikan ini mampu memberikan kepada kita sedikit kefahaman dan menjalani kehidupan seharian yang lebih baik. Okey. Ha, Jelas Eh? Jelas tidak? saya agak jelas lah eh? apa yang mungkin sebagai tu timbul soalan ada setengah ustaz terlalu keras untuk menyuruh kita membaca hanya Qurqah Mati Salah dan mungkin ada setengah juga terlalu keras untuk uh, menyuruh kita membaca Aqal Mahallahu Wa maha. maka jelas lah dalam perbincangan yang panjang lebar dan ilmiah ini dua-dua itu diterima dan boleh tak ada masalah gitu eh Alhamdulillah. Ha. Mana dah kita ni? Ha, oh, jauh pergi tu. Okey. Ha, ni yang kita sebut tadi. Bersalawat dan Nabi dan meminta wasilah untuk baginda. Hmm. Minta wasilah. Wasilah apa dia? Wasilah, ya. wasilah ni tawasul. Tawasul lah. Tawasul. الواو وصوله وصيله ص ربنا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما بل يوم من دنغ رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم الشبده اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي فانه صلوا دي صلاه فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا ثم ثم الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو فمن سأل لي فمن سأل لي الوسي لتحلت له الشفاع Maksudnya jika kamu dengar azan, tirulah sebagaimana yang ia ucapkan muazin, kemudian bersalawatlah kamu untukku. Okey. Kerana siapa sahaja yang bersalawat untukku sekali, Allah membalasnya baginya 10 kali. Kemudian mintalah wasilah untukku. Kerana ia adalah kedudukanku di syurga yang tidak layak selain bagi hamba Allah dan aku mengharapkan menjadi pemiliknya. Maka barang siapa yang minta wasilah bagiku, ia perolehi syafaat aku. Ada dua perkara. Pertama selawat. Yang kedua wasilah. Yang ketiga syafaat. Okay. Hmm. Kita baca dulu. Daripada Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu Rasulullah SAW bersabda sesiapa yang mendengar azan hendaklah mengucapkan Allahumma rabb ad-da'wati at-tammati was qaimah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah وبعث بَقَامًا محمودا الذي وعده إن أعد تأجى في الأفراح. هديات أبو خاري أبو داو ترمزي نسائي وابن ماجه. الدعاء. Okay. Faktor yang ni. Yeah. Oh, baik Kak Terima kasih. Raditu billahi rabba wa bil islaminya wa muhammadin nabiya wa rasulah. Okay. Doa azan. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله يا بدر سعد آه بن ابي وقاص رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال حين يسمع المؤذن اشهد ان لا اله الا الله الا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالاسلام آه Raditu billahi rabba wa bi Muhammadir wa bi Muhammadir rasula wa bil Islam dinna wa fil lahu dhanbuhu. Lafaz dia berbeza sikit dengan yang kita duk biasa baca. Selah. Ya. Yeah. Dan akhirnya bagus di sini ghufrallahu dzambahu diampunkan dosa-dosanya. Baik, soalannya adalah Bilakah doa ini diucapkan? Adakah ketika muazzin mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah iaitu di tengah-tengah azan ataupun ketika azan? Azan dan bacaan terakhir la ilaha illallah kemudian ia diucapkan hingga selesai isu la illallah. Eh? Isunya ni. Terdapat dua pendapat ulama. Pertama diucapkan ketika azan sedang berkumandang. Pendapat ini dinyatakan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah taala syaraf al-muslim. Manakala As-Sindi dalam kitab Hash Hashiyah An-Nasai mengatakan ketika mendengar muazzin iaitu ketika muazzin mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah yakni lafaz yang kedua Allahumma Allahu Allah, Allah, akbar asyhadu alla ilaha illallah Aduh. lalu dia mengucapkan wa uh, asyhadu anna dan aku menyaksikan ketika sebagai jawapan uh, muazzin sehingga maknanya dan aku juga menyaksikan sebagaimana kamu saksikan Hmm, okey ketika mendengar muazin. Okey. Kedua, ketika azan selesai berkumandang. Menurut Al-Allamah Al-Mubarak Furi India juga ni, dalam Tuhfatul Ahwazi Syarah Tirmizi, ucapan baginda siapa mengucapkan ketika mendengar Mu'azzin bermakna azannya, suaranya atau ucapannya. Pendapat ini paling jelas. Maksudnya ketika mendengar pendap yang pertama atau terakhir, iaitu ucapan terakhir azan la ilaha illallah. Maka juga makna yasma' adalah menjawab. Sehingga makna tersebut lebih jelas. Pahala yang disebutkan adalah bertingkat-tingkat sesuai kadar kesempatan jawapannya. Ini kerana setengah, setengah orang yang menjawab azan hanya menjawab separuh saja Kerana terlupa pada bahagian lagi. Sebahagian lagi. Beginilah penjelasan al mirqat Untuk ini, kedudukannya bila setelah la ilaha illallah muhammad rasulullah Amin. Ha, okay. maka selawat allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad guna baca allahumma rabb hazi da'wati tam tawassal qaim ati muhammadin wasita al fadilah ya ha inilah minta doa ni yang ni pun jangan jangan dibuat sehinggalah doktor basit saya ingat syekhuna fadilatul syekh doktor doktor basit syekh hadis berkaitan dengan hal ini dan mulalah uh, sebahagian besar daripada kami duduk mula beramalah dengan uh, hadis tersebut iaitu setiap kali dengar uh, azan uh, maksudnya muazzin sebut la ilaha illallah akhir itu, maka kita bersama Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati ta tamah ah uh, baru sama begitu. Yang pun agak asing

Tadi diwajarkan asyhadu alla ilaha illallah ni adakah yang pertama ataupun la ilaha illallah yang kedua di hujungnya. maka kita baca doa khusus la ilaha illallah wa la syarikalah wa anna muhammad abduhu rasul raditu billahi rabba wa wa bi muhammad rasulah wa bil islami dina. yang tengah ke yang hujung. Maka pandangan apa ada? yang pertama. Eh? Tengah-tengah ataupun di awal tu. Karena yang kedua kata di hujung. di hujung sebut doa tadi kemudian selawat mula barulah baca Allahumma rabb hadzihi ad'awati mati wa al qa'imah ati Muhammad wa sallallahu fadilah dan seumpamanya. jadi ni pun benda baru jugalah kepada kita bagi yang belum mengetahui dan seumpamanya. Wallahu a'lam. Habis bab empat berkaitan dengan sunnah-sunnah yang jarang diberi perhatian atau yang mungkin first time kita dengar juga lah. Ya. Uh, mungkin dah ada dengar sebelum ni dah beramal. Dan mungkin sebagai kita baru dengar dan kena cuba beramal selepas ini. Ya? Macam kita selalu ulang. Uh, bila dah tahu tu dia ada uh, taklif uh, beban tanggungjawab Uh, kerana nanti akan ditanya ilmu itu diamalkan ke tidak Jadi pastikan paling tidak Untuk sekali kita beramal dengan tersebut Dan kalau sekali itu boleh membawa kepada istiqamah berterusan Itu lebih baik ha? Itulah lebih baik okay, Terus kita pergi tu lagi Berapa lama poner las mojarizas, ni? Tapi inilah sebenarnya dalam banyak-banyak kita sunnah pun Sunnah solat ni lah antara sunnah yang paling besar Adapun sunnah yang kita katakan paling banyak lah Sebab solat ni se setiap hari nah, Tidak pernah hari yang berlalu Mereka kita solat Baik Pelbagai sunnah berkaitan dengan soalan. Penghadang Penghadap, uh, menghadap sutra pembatas salat. Sutra. Ini bukan tak penting. Oh macam cantik lah. Eh, boleh buah nama anak ni. Siti sutra. Ha, jangan cari pasal. Nah, pantang bunyi. <laughs> Pant pantang bunyi ni sikit lah. Nak bunyi arak sikit lah. Baik. Cumanya ada tuntutan ya. Eh? yang membawa pada hukum sunat sebenarnya untuk kita meletak sutrah apabila kita solat di tempat yang terbuka untuk memberi isyarat ataupun untuk menyatakan bahawa uh, telah sebab ada larangan dalam hadis lain bahawa kita tidak boleh lintas di depan orang solat dengan sengaja bahkan ada hadis menyebutkan boleh dibunuh nak boleh dibunuh tu gambarannya bukan boleh bunuh sungguh jangan nak bukan literal tapi nak kata ber pentingnya untuk bila kita solat orang tahu bahawa tak boleh main-main sengaja duk uh, apa lalu depan kita solat apa semua tuntutan terhadap sutra atau pembatas semasa solat disebutkan dalam banyak hadis sahih okey saya hanya menyebutkan sebahagiannya sahaja daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma Rasulullah SAW alaihi wasallam maknanya maksudnya jika salah seorang di antara kamu mendirikan solat jangan biarkan seorang lalu di hadapannya jika dia tidak menghiraukannya Perangilah dia maksudnya, Perangi ni bukan bunuh ke belasah dia apa semua Kerana dia bersama syaitan yang mengiringi Yang ini, kalau dia buat dengan sengaja Maka kena Kena ni lah Kena apa nama Perangi di sini maksudnya Kena, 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 kena Marah Kena maklumkan dengan tegas uh, Jangan buat lagi Saya sokong kamu ni Okay. Menurut Musa bin Talhah daripada ayahnya Rasulullah SAW bersabda, jika salah seorang di antara kamu meletakkan seperti setinggi kayu di akhir pelapik untanya, sila kelah solat dan tidak usah menghirau kepada siapa yang lalu di belakangnya. Eh? Uh, hadir riwayat Muslim, Tirmizi. Maksudnya kalau orang lalu belakang tak ada masalah. Tapi jika ia depan, depan tu pula jadi kosong. Sebab tu kita disunatkan kalau solat sunat di masjid surau tu. Di, disuruh kita cari tempat yang ada depan ni ada ada sesuatu lah tiang ke. Supaya orang tak lalu depan tu. Ya. Yeah. Tetapi ada juga perbincangan kata kan kita punya kita punya surau masjid tu dah ada kapek. Kapek tu dah ada garisan-garisan tu. Jadi sebenarnya garis-garis satu dah kira sutra lah untuk menyatakan begitu. Ha, ya. Yeah. Ha, tapi ada setengah tempat masjid surau ni ha, dia buat dia dia, dia reka pula sutra tu. Dia buatlah plak ataupun kayu ke apa yang setinggi ha, betis ke ha, dia letak gitu. Cuma saya kurang seronok sikit. Dia jadi macam meletak sesuatu. <tuh> macam kalau ikutkan menepati kriteria mana tu sutrah tapi dalam hadis menyebutkan sutrah ni tidak ada satu komponen khusus dia apa saja benda yang ialah kalau orang tua dulu kita letak bantal lah apa-apa je lah cuma kita sebahagiannya dia kreatif ya. Eh? dia ambil dia buat pelak kayu ke macam mana dia letak depan kita jadi uh, dia macam menepati Tapi saya risau dia jadi trend yang tak bagus eh? <laughs> jadi macam Macam mana ha, Cuma yang buat tu kebanyakan uh, Apa nama Sahabat-sahabat sunnah kita lah ha, ni Sebab sutra cantik dia buat Dengan kerawangnya semua kan tak. Sedangkan prinsip asalnya Sekadar nak bagi isyarat ha, Jangan lalu depan ni saya sedang solat Jadi letak apa pun Asalkan benda tu tinggi dan nampaklah macam penghalang ada pun. Ha. Ada setengah orang, buka setengah orang lah. Jangan difahami pula. Oh, letak handphone pun tak apalah. Letak dah iPhone 15 dia di situ. Ha, Sujuk-sujuk, bangkit sujuk. Woyuk. <laughs> Pasal kita tak. Desa capa. <laughs> Aduh. Ha, Tokeh capa seorang kena cukup dah. Eh? Tokeh capa maghribi eh. Kena cukup dah. Hmm, itulah sebenarnya Okey. Yang ni apa-apa pun uh, macam orang perempuan handbag dia lah. dia bawa handbag mahal-mahal kan. -mahal, eh. Hermes lah, gamis lah apa benda ni. Unta lah. <laughs> apa? Speed apa? Uh, fosil lah. Fosil tu budak-budak lah. apa lagi? Ha, nah, pergi solat masjid, letak depan. Ha. Nah. Oh. Jadi ya, saf kamu ni, embek tu apa ada? Uh, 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 LV ada uh, ni tempat dia ni ni sejarah dia ni. Jadi depan ni LV, uh, yang ni apa? Ha, eh? gas. Yang ni ha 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 tu ha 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 Cantik juga beg dia. Ha. Jadi carilah beg-beg yang sesuai lah. Beg-beg baku beg beg apa jerami jerami ya. plastik plastik eh? plastik plastik oklah kata, -kata supik supik gelnya sudah lah <laughs> yang sesuai eh? yang sesuai tu ha, ini jadi mari nak solat tengok beg ah tu ha, eh? yang ni apa oh, ni yang ni poselah oh, lah boleh budak budak nak up ni baru-baru kenal-kenal je nama. Mana bos arah ni. Tak kira nama. Aku pada sayalah, saya lah kurang saya kurang-kurang setuju dan kurang ni dengan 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 wujudnya uh, sutra khas uh, sehingga melainkan uh, contoh di suam masjid sekarang ada yang beli kursi untuk duduk ya eh. Kursi yang untuk baring Untuk dengar kuliah tu eh? Bukan kursi Dia panggil penyandar ha, Macam-macam kita yang Sleep day siapa semua tu Dia ambil dia, dia duduk <laughs> ha, Penyandar ha, Bagi saya Lebih okey ambil benda tu Letak depan kita Sebagai sutera ha, Tak perlu ada satu sutera khas Yang nampak macam Ish aksud dak hati lah bukan kata ada apa-apa pun tapi macam tu sudah hati. <tuh> Baik seterusnya kita tengok sikit lagi. Uh, daripada Abu Zar Rifari radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda jika salah seorang di antara kamu salat dan dianggap mempunyai sutrah jika di depannya ada seperti seni kayu bahagian belakang pelapiknya Namun jika di hadapannya tidak ada seperti setinggi kayu sebahagian belakang pelapiknya, solatnya boleh terputus oleh keldai wanita dan anjing hitam. Ini ada syarah yang panjang tadi ini. Saya pun kurang ingat dah dia punya perincian apa-apa kaitannya dengan keldai wanita dan anjing hitam. Cuma hadis ni uh, golongan feminis sangat yang anti yang agak liberal dan anti Islam ni mereka guna hadis ni untuk menunjukkan bahawa Islam meletakkan taraf wanita ni sama dengan kaldai dan anjing hitam. Uh, dia baca teks ini literal dia kata tengok uh, jika orang tu solat ni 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 solat tu boleh terputus. Uh, eh? solat tu boleh terputus oleh kaldai wanita dan anjing hitam. Maksudnya dia kata tengok Islam letak wanita sama taraf dengan kaldai dan anjing hitam. Uh, memanglah kalau baca literal tu nampak macam oh ya juga ya. Yeah. Sebab itulah hadis kena tengok syarah dan dalam bab ni untuk syarahnya kalau ada peluang nanti kita tanya Ustaz Zufairi lah. Dia ada penjelasan dia ni. Ada boleh lah kita cari sekejap ya. Penjelasan solat terputus disebabkan kaldai wanita dan anjing hitam kita pun masuk mufti wilayah dia adalah rasanya okey Riblika, pun ada okey ada ni mufti wilayah siapa pernah eh ni kucing pula ni eh. ada kesah solat soal jika kucing bermain-main di kaki ah ha, pula ni cerita lain uh. Hukum perempuan ni Maktabah Al-Bakri juga ada ha? Sampingan sikit lah Okay dia kata apa ni Hukum perempuan anjing hitam dan kalda Melintasi solat ha. Magah betul golongan Feminis dan juga liberal ya Dia kata tengok Islam meletakkan wanita Sama tarah dengan anjing hitam Dan kaldai <laughs> Assalamualaikum Datuk, apa hukum perempuan anji hitam dan kalau dah menulis salat, adakah ia menerangkan salat? Baik. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, sekian-sekian sesian. oleh Abu Zar bahawa Nabi SAW bersabda, Ya qata'u salat al-rajuli mar'atu wal himaru wal Yang memutuskan salat seorang lelaki, uh, Ya memutuskan salat akan lelaki itu oleh wanita hima dan anjing. Yang ini tidak sebut anjing hitam. Ya? Sebagai riwayat dengan lafaz anjing hitam. Al-kalbul aswadu syaitanun. Kemudian Rasulullah SAW ditanya berkata, apakah yang membezakan anjing hitam dengan anjing-anjing lain? Baginda SAW menjawab, Al-kalbul aswad syaitan. Anjing hitam legam itu, hitam merlik lah orang utara kata. Hitam merlik. Nah, adalah syaitan yakni jelmaan iblis ya eh? jelmaan apa nama jin daripada iblis rawahu muslim syekh fa'al baqi Dalam nota kakinya ketika mensyarahkan hadis di atas menyebutkan bahawa anjing hitam disebut sebagai syaitan kerana ia adalah anjing yang paling buas paling jahat uh, paling sikit manfaatnya yang dan paling banyak berehat iaitu pemalas lihat sahih muslim Baik, sama ada ia secara majazi, kiasan bahawa anjing hitam itu adalah uh, anjing yang jahat, terlalu jahat tadi. Ataupun secara hakiki memang anjing hitam begitu. Ya. Baik, hukum salat seseorang jika ada sesuatu melintas di hadapannya. Jumlah ulama berpendapat tidak batal salat seorang itu disebabkan oleh sesuatu yang melintas di hadapannya. Dan makna terputusnya salat sebagaimana dalam hadis itu kurangnya pahala salat kerana hatinya telah terganggu dengan perkara-perkara tersebut. Ha, nah, nampak syarah dia tu. Ad-dibash ala sahih muslim. Maksudnya apa dia? Kalau kita salat, ada benda melintas di depan. Kambing ke, biri-biri ke, lembu ke, biawak ke. Itu bukan salah kita. Bukan kita pergi suruh dia tu lintas. Ya? Tetapi, apabila benda-benda tu melintas, mestinya tupuan kita terganggu. Kita mesti tengok, besar juga biawak ni. <laughs> nah, cantik, comel juga kucing ni, oyen ni. Ya, tak pasal-pasal, mari lalu depan ni. Aku conek nanti. Adik, semestinya perkara itu menyebabkan sikit sebanyak tempuan kita lari dan uh, natijahnya kuranglah sikit pahala. Syahabdulillah Al-Bassam berkata, mazah imam yang tiga telah menyatakan Sesuatu yang melalui di hadapan orang yang sedang salat tidak membatalkan salat. Walaupun yang berlalu itu seorang perempu, seorang wanita, seekor keldai ataupun anjing hitam. Hal ini disandarkan kepada riwayat Abu Dawud. Eh? Daripada hadis Abu Sa'id yang mengatakan bahawa Nabi SAW bersabda, tidak ada sesuatu yang dapat memutuskan salat kamu dan hendaklah kamu mencegahnya semampu mungkin. Hadis ini dianggap bermaksud mengurangkan pahala salat bukan membatalkannya. Hal ini kerana Zainab bin Abi Salamah berjalan di hadapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan ia tidak memutuskan salat baginda. Riwayat Ahmad, riwayat Ibn Majah dengan sanad yang hasan. Abu Imam Ahmad dan Abu Daud meriwayatkan daripada Fadl bin Abbas beliau berkata Rasulullah SAW datang kepada kami ketika kami sedang berada di padang pasir dan solat di padang pasir tanpa ada sutrah. Adakah? Salat pada pasir wah, tak ada sutrah, tak letak apa-apa kat -apa depan. Di hadapannya adalah keadaan ada keldai dan anjing betina yang bermain-main di depannya. Rasulullah SAW tidak mempedulikan perkara itu. Begitu juga ketika syaitan pernah mengganggu kiblat baginda. Kepada baginda SAW semasa solat. Ha? Tawdihul Ahkam. Imam Nawawi rahimahullah juga ada menyatakan bahawa Sesungguhnya yang dimaksudkan dengan memutuskan di sini ialah memutuskannya daripada kekusukan solat. Ha. Orang laki solat, tiba-tiba, lalu orang perempuan depan dia. Walaupun perempuan itu, isteri dia. Kalau nak bagi contoh yang lebih istri isteri dia baru keluar tanda. Ya, dia ada semaya. Ha, jadi keadaan itu tak sesuai. Keadaan itu tak sesuai pasti mengganggu sebab tu orang perempuan tak boleh jadi imam. Walaupun orang perempuan tu isteri sendiri ha, yang awak jadilah imam, saya jadi makmum awak. Eh? Ha? Berapa lama awak boleh bertahan solat tu sebut. Nah, jadi memang tak boleh. Nature dia begitu. Sunnatullah. Dia begitu. Maka tak payah nak jadi Aminah Wadud lah <laughs> eh? ke. Biarlah Aminah Wadud dengan kewadudan dia tu. Tak payahlah orang lain jadi juga. Eh? Dasar umpamanya, seumpamanya. Memang tak sesuai. Hmm. Itu golongan uh, sister in Islam. Golongan apa nama. Apa nama yang disebutkan. Uh, golongan liberal ni lah. dasar seumpamanya bercakap tentang hak sama rata. Kalau lelaki boleh, wanita pun boleh. Kita kata tak cerdik. Agama suruh wanita ni buat satu dua satu dua tanggungjawab yang besar wajib. Lelaki ada 10, 20, 30 tanggungjawab. Tiba-tiba kita pun kata, kami pun nak sama berat juga tanggungjawab macam lelaki. Eh, itu tak cerdik lah. Allah Ta'ala bagi diskaun punya banyak kepada kita. Tiba-tiba kita kata, Soalan begitulah. Jadi yang dimaksudkan putus tadi oleh Anya. Tidaklah putus solat tu maksudnya tak sah solat. Tetapi memutuskan kekusukan. Tiba-tiba ada Anya hitam lalu. Tiba-tiba ada kardai lalu. Kardai dengan orang Arab ni dia simbol benda yang cukup cukup hina. Ya? Kalau orang Melayu ni kita sebut babi. Paling sensitif orang Arab bukan babi. Dalam tradisi dia, bahal ataupun kaldai itulah. Kamu ni macam kaldai. Oh, marah dia. Dia punya marah tu boleh bergaduh lah. Eh? Antakal himar. Kamu ni macam himar. Ay. Sebab mereka tahu bunyi himar tu buruk. Hihok, hihok. Jadi, dengan malah dia, dengan lembab dia. <laughs> Jadi, orang Arab antak dengan himar. Kalau sebut kata babi tu mungkin dia relax, dia buat relax ya. Babi apa dia? Anta khinzir. Kamu seperti khinzir dia relax, tak ada apa. Ha. Anta hima. Kalau berani pergi masa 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 pergi Mekah tu, nampak dia lembab apa semua. Ya hima. Tan. Tak pasal betul. Uh. Baik, uh, dan zikir uh, dia sedang disibukkan dengannya serta sedang berpaling ke dia. Bukan kenal perkara tersebut telah merosakkan membatalkan solat. Lihat majmuk syarhul hazab Nah, ia tidak sampai tahap batal cuma mengganggu khusyuk dan akhirnya mengurangkan pahala ya. Termasuklah anak-anak kita, baby lah gapo tu. Eh? Memang khusyuknya kalau dia duduk tepi kita duduk pusing-pusing-pusing. Sebab tu saya bila bercakap tentang membawa anak ke masjid surau. Sebahagian ayah muda, mak muda ni dia seronok bawa anak dia comel-comel tu pergi ke surau masjid. Toddler. Eh? Ha, kononnya untuk mendidik anak daripada rebung. Merebung lentur buluh. Buluh apa benda ni. Melentur buluh dari rebung. Eh? Bawa lah baby dia tu apa semua pergilah. Dengan pempoh-pempoh lanjut apa semua tak cek dulu pempoh ada najis ke tidak. Ya, Islam suruh ayah ma ayahlah lah especially especiallynya bawa anak dah biasa kena suruh masjid. Tapi anak umur berapa? Ni bawa baby. Dan anak yang toddler yang tak boleh dengar arahan, yang tak tak faham kata bila solat kena duduk diam, tak dikacau orang lain. Yang dimaksudkan kanak-kanak di sini bukan baby, toddler tak sesuai. Untuk satu, dua hingga empat tahun, lima tahun tu belum sesuai. Lima tahun ke, ke atas bila dia tahu, takut dia tahu dengan arahan, dia faham, barulah sesuai. Bukannya umur dua tahun, tiga tahun bawa dah. Tak sesuai tu tuan ya. Saya selalu urus besar, tak sesuai. Tu atuk-atuk nak solat, berdebar-debar atuk-atuk tu. Eh? Dahlah kat takbir nak masuk payah Allah, Allah, Allah <guluh> Mari pula cucu ha? anak <guluh> ha, Tak sesuai ya? Jadi pada saya kita kena fahamkan Ibu-ibu ha, pun nanti nak ada cucu lah Apa semua ni Bukan kata tak boleh bawa Nanti kena marah oh, Orang ni tidak mesra rakyat lah Mesra agama lah um, um, apa. Bukan begitu Tapi kena faham Salat lah, ni orang mari memang nak buat ibadah mahu orang tua-tua apa semua tu dan dimaksudkan bahawa anak itu Anak yang dah memayis Dah boleh faham arahan Waktu solat Dan ayah ni cerdiknya sikit Carilah tempat yang hujung terlindung Dan dia paksa anak dia duduk dengan dia Bukannya lepas main saja masa solat Lepas solat okey lah anak main-main tu Masa solat kena masuk dalam soft, Duduk tepi ayah tepi tepi mak masing-masing Ya -masing. eh? Waktu saya masa bawa anak, kita bawa gitulah yang dah boleh dengar. Kita bawa sekali masa kecil. Awal-awal bawa dia takut Dia takut masa 2 tahun Pernah lah bawa ha, Tapi bawa 2-3 kali dia dah berani dah Dia dah berani dah Situ-sini panjat kita pun semua Tak boleh bawa dah saya kata. Hmm? Kena atuk-atuk yang Buat spek mahamas 1000-2000 Dia letak atas lantai tu Oh berdebar-debar dia Begitu ke Handphone-handphone oh. <laughs> Haa -handphone. ha? Uh, iPhone 15 alah hapus semua tu. Ha. Lihat. Ha jadi kena fahamkan bahawa bukan tak boleh bawa anak ke kecil-kecil tu tapi bawa ketika dia dah ada ke, dah, dah, dah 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 memayis, dah tahu beza najih tak najih, boleh tak boleh, dengar arahan. Ha. Kalau anak kita tu memang anak ke cucu tu memang TikTok suruh diam diam, suruh berdiri, tak bergerak tak bergerak, ah boleh bawa. Kalau jenis kita suruh duduk dia berdiri Sekiranya suruh berdiri dia duduk, ah, tak payah. <laughs> jangan. Mengganggu orang lain. Eh? Dan mengganggu orang lain solat secara sengaja adalah haram. Kita tahulah anak kita tu eh, jenis kipas terbaling ke, jenis, bah, jenis duduk diam ke. Kita kenal lah anak cucu kita sendiri kan. Ah, tak sesuai. Ini tak sesuai bawa. Contohnya. Jadi jangan bawa. Sebab mengganggu solat orang lain. Nampak dia besar sikit dah umur 4 tahun, 5 tahun Nampak dah boleh cerdik, dah boleh dengar arahan Dah faham dah bila kita kata diam, jangan ganggu orang dia diam Ah bawa eh? Ah. Ni kalau boleh beranak sehari tu nak bawa selalu <laughs> eh? dah dah, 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 patang tu nak bawa dah, tak payah eh? Kurang sesuai Kurang sesuai kita kena mengambil kira juga orang lain. Kenapa Rasulullah sangat, kita dah baca hadis sebelum ni, laula an ala ummati la amartuhum bi inda kulli solah bersiwak dan dimakruh makruhkan kalau siapa makan bawang untuk datang berjemaah di suatu masjid sebab mengganggu orang lain pentingnya untuk kita faham kalau kita tidak suka diganggu maka jangan kita pun janganlah mengganggu orang lain ya ha, begitu ha, tak boleh salah juga orang tua-tua kita ni dia ialah nak akad takbir pun nak main wasuah dia nak fokus lagi dia nak baca lagi ha, mari anak siapa-siapa ha, nah tarik kain pelekat dia tu hmm, tak ada apa zam ha tu mudah muda ya merisaukan baik kita sambung sikit lagi Eh uh, okey jelaslah di sini Imam Nawawi berkata eh uh, okey mana ni Eh uh, okey Iman Nawawi juga mengatakan bahawa sungguh yang dimaksudkan dengan memutuskan di sini ialah memutuskan daripada kekhusyuan solat dan zikir kerana dia telah disibukkan dengannya serta telah berpaling kepadanya bukan kerana perkara tersebut telah merosakkan yakni membatalkan solatnya maka kita fahami perkara-perkara tersebut tidaklah sampai membatalkan solat tetapi telah menyebabkan kehusukan dan perhatian ketika salat terganggu. Akhirnya, ia telah membawa kepada kurangnya ganjaran pahala salatnya. Oleh sebab itu, ketika salat, kita hendaklah berusaha semampu mungkin dalam menjaga kehusukan salat. Kita dah menjauhi segala perkara yang boleh menyebabkan hati kita hilang fokus ketika salat. Ini adalah sebagaimana riwayat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, لا يقطع الصلاة شيء وَدَرَى wa dara wa apa ni wa idra'u ma istata'tum fa syaitan tidak ada sesuatu yang dapat memutuskan solat kamu dan hendaklah kamu mencegahnya semampu mungkin kerana sesungguhnya ia adalah syaitan rahu abu kesimpulannya sebagai kesimpulan kami katakan bahawa jumhur ulama berpendapat tidak batal solat seorang itu disebabkan oleh sesuatu yang melintas di hadapannya termasuklah perempuan kaldai atau anjing lintas ni pula ada dua. Ya. Betul-betul lintas di depan dalam jarak yang jauh sebab tempat terbuka kan. Solat tempat terbuka, dia kita solat sini. Dia lintas depan ni. Satu kilometer ke depan. nah, <laughs> tapi nampak lah, nampak lalu Kita pun tengok lah dia ni. Eh? Anak siapa lah. yang kedua, betul-betul lalu depan kawasan kita solat ni cerita lain Betul. Tapi dua-dua tidak membatalkan solat sebab bukan salah kita lah. Tapi kalau dia lalu depan kita tu kita boleh cegah eh. Boleh-boleh boleh holo tanganlah lah untuk cegah. Jangan lalu. Eh uh, okey. Akhirnya uh, dan makna terputus solat sebagaimana dalam hadis tersebut ialah kurangnya pahala solat kerana hati terganggu dengan perkara-perkara tersebut. Akhirnya semoga dengan sedikit penjelasan yang diberikan dan ni kefahaman menjadi ni okey. Wallahu a'la kami akhiri dengan doa, Rabbi ja'alni muqimass salah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya walil lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Baik. Habis di situ banyak komen. Komek, komek, banyak komek. saja pun tak nak jadi lagi. <laughs> Cari balik. Lipas terbang lalu pun mengangkut. <laughs> tak tak Takut masuk dalam terkong. Lipas. <laughs> Kalau tak spek mata atas beg lagi. Bagi risaukan dia. Zaman Nabi pernah ke uh, bawa anak-anak kecil ke masjid. Ada situasi Nabi panjat. Ya. Yeah. Uh, kita kena faham Rasulullah SAW suasana zaman tu rumah Rasulullah memang sebelah surau masjid eh dan situasi itu tidak berlaku hari-hari uh, bukannya hari-hari berlaku Rasulullah bawa cucu cucu dia panjat sahabat pun tunggu kenapa sujud lama ni rupanya cucu naik atas belakang Rasulullah tu tunggu senyap uh, tapi bukan hari-hari lagu tu kurang kali sekali tu saja peristiwa tersebut berlaku ya. Ha, maksudnya begitu. Baik, seterusnya kat Mekah Madinah memang depa bawa pakak nangis sahut macam bunyi kucing. Ah ha, tempat gitu tak dia buat apalah. Sebab terlalu memang tempat yang memang tempat untuk begitu ya. Merah-merah. Okey, baik. Ha, ala kullina ada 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 kaitan dengan wakil dan bi'ah dan juga uruf setempat kita lah. Macam setengah kawasan masjid surau, orang tua-tua pecing-pecing lama ni, memang dia mari surau masjid tu untuk relax. Fok, masa tu lah dia fokus, dia relax, dia nak solat apa semua dia ni. Uh, dah, dan dan dan, dan me memang pada dia kalau ada toddler ni, bukan kanak-kanak ya, kalau kanak-kanak 5, 6 tahun, 7 tahun, okey ni toddler ni yang memang tak boleh dengar arahan, tak tahu kau. Kita kita check apa pun memang ha, tak sesuai, tak sesuai. Tetapi pada saya itu itu dalam solat sahaja. Tapi dah habis solat, oh kamu nak pergi bising, luar nak pergi main sikit tu tak ada masalah. Cuma yang kita concern waktu solat. Jadi imam ni AJK kena faham. Ibu bapa pun kena faham, AJK pun kena faham setengah EJK ni dia rigid sangat sampaikan akhirnya tak ada kanak-kanak pun di surau masjid dia. Itu pun tak boleh juga. Eh? Yang kita maksudkan tak boleh bawa lagi tu toddler, kanak-kanak baby lagi lah kategorinya. Lima tahun ke bawah biasanya. Yang tak boleh dengar arhan lagi. Tapi bila yang lima tahun dan ke atas, lima, enam, tujuh tahun, ibu bapa yang bertanggungjawab bawa anak ni, dia akan pastikan anak dia solat tepi dia. Dan ini akan against kefahaman biasa anak anak berada dalam saf akan membatalkan solat ibu bapa ha? itu fikrah uh, fik yang dipegang oleh orang Melayu. tapi alhamdulillah ni semakin difahamilah uh, ibu ayah yang bertanggungjawab bawa anak dia letak anak tepi dia carilah dinding sikit dia tak dekat tengah dan dia letak anak-anak kalau dua orang tu kiri kanan uh, tepi dia dan setengah imam buat announcement uh, minta minta tolong kepada uh, ibu ayah untuk kita dah nak, nak solat isyak ni ambil anak letak di tepi masing-masing. Ha, itu cara betul. Bila dah assalamualaikum assalamualaikum ha, nak pergi merau nak pergi ha, nak pergi main bola ke apa semua belakang tu pergilah. Tapi masa solat ibu ayah yang bawa anak kena pastikan anak solat bersama mereka. Dan itulah perlukan anak-anak yang boleh dengar arahan. Umur 5 6 tahun tu kena duduk sini jangan bergerak. Solat sampai habis. Ha gitu. Kalau bagi dia solat sama dia buat sah lain. Dia duduk solat sama dia macam-macam juga. Bertepuk bertampar apa semua. Ha ada, eh. Tak jadilah, tak jadi. Dia kena kalau ayah bawa, dia masalahnya ada setengah tu, anak yang mari ayah tak mari. Pula. <laughs> eh? Anak rajin mari boleh makan free. Malam ni ada tahlil, malam esok ada ceramah khas. Malam esok. Oh, hari-hari dia makan dia ada kita dah. wallahu ala okey kita buat dia Alhamdulillah, dan Terima kasih, Ustaz. Uh, asyik <laughs> tolong tanda ya suruh kita kita baca dah hmm kita Ma habis bab 4 ustaz okey okey tapi bab bab 5 bab 5 bukan 4 sikit eh ah bab 5 Okey, Jira. Bab lima tapi solat dengan mah. Maka selipar tu belum lagi. Ha ah, ni bab lima buka takat buka solat lima tadi. Ustaz baca. Hmm. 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 Nanti Ustaz tu uh. sama tu kot. Ha, ah. tak, tak baca habis semua lagi hadir. Ha. Ya. Ya. Ha, pergi ke rujuk pada ha, uh, page ha, page kita punya musti kita lah kan. Tak apalah semungkin. So uh, ustaz pun mudi, mudi sikit hari ni eh. Macam mengantuk eh. Hello sikit. Ha tapi apa dah bila Ustaz kasi Ustaz uh, yang pagi ni, apa ini insya-Allah alhamdulillah a Pak Azani ni um, untunglah siapa-siapa yang dah apa dah dah macam dah ada dah ilmu berkenaan dengan azan ni kan salah satu daripada jalan-jalan suka untuk mendapat syafaat dan juga jalan jalan menuju syurga kan. kasih ustaz lepas ni setiap hari sambung dah aktiviti ustaz pasti insya-Allah. Ngai itu kita akan kita dengan apa tasbih kafarah dan juga surah al

Sampai hmm. uh, mungkin insyaAllah kita cuti uh, lah dua hari kot uh, InsyaAllah terjumpa di sini nanti insyaAllah dengan tu Saya ingin kasih segala dengan lepas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih semua kasih roh Terima kasih roh Terima kasih roh Terima kasih roh Terima kasih roh kasih roh Terima kasih roh Terima